Nasihat tu apa? Nasihat ni kita cakap benda elok, kita cakap benda betul supaya orang yang dengar tu jadi bagus. Tu nasihat lah tu. Kita cakap supaya orang yang dengar tu jadi bagus. Tu nama nasihat. Ayah-ayah cakap. Pasipam cakap. Kami cakap tu Ustaz supaya orang yang dengar tu jadi bagus. Hak kita cakap tu dipanggil nasihat. Kami duduk beli tiak Ustaz di rumah. Pasipam beli tiak. Tu nak bagi hak dengar tu berubahlah sikit Ustaz. Bagi jadi bagus lagi Ustaz. Oi, berhentilah duk buat benda merepek tu. Beli tiak tu dipanggil nasihat. Oh. Ni Ustaz duk main mengajar ni Ustaz. Duk cerita nak bagi apa? Nak bagi hak dengar yang main mengaji yang cakap sekali ni. Kita semua jadi bagus. Jadi hak duk mengajar ni dipanggil nasihat. Apa sahaja yang keluar pada mulut dengan tujuan nak bagi orang jadi bagus, hak keluar mulut tu dipanggil nasihat. Nabi kata agama adalah nasihat. Oh, maknanya agama Islam ni nasihat lah Ustaz. No. Tak payah semayang Ustaz. No. Tak payah puasa. Kira agama ni nasihat dia. Agama ni kira cakap bagi orang jadi elok je. Agama ni kira beletiak bagi orang jadi bagus ke? Tak. Tak macam tu. Hadis ni nak beritahu kita. Tajuk ni nak beritahu kat kita. Salah satu benda besar dalam agama Islam kita ni adalah nasihat. Cakap bagi orang jadi elok. Satu benda besar dalam agama kita ni, selain pada semayang, selain pada puasa, selain duduk pergi haji, selain daripada apa-apa-apa ni, rupanya Islam ni ada satu benda besar dalam agama kita ni, iaitu nasihat. Cakap supaya orang jadi elok. Yang ni benda besar dalam agama kita. Sebab tu setiap orang dia kena buat kerja ni. Setiap orang dia kena ada tugas ni. Setiap orang dia kena cakap untuk orang lain jadi elok. Aduh, kalau ada orang duk cakap malas Ustaz, nak kata apa? Malas ni agama kita suruh dah Ustaz, biar pergi dia malas duk kira malas lah. Agama suruh. Nabi kata ad-dinun nasih, agama ni nasihat. Agama ni kita cakap supaya orang jadi elok. Satu benda besar lah agama kita ni, cakap supaya orang jadi elok. Macam mana ayah-ayah duk pergi Mekah, yang mana pernah pergi Mekah, saya rasa yang mana pernah pergi haji, saya rasa semua pernah dengar hadis ni. Yang mana pernah pergi haji kan, ada mutawih kadang-kadang duk sebut Al-Hajjul Arafah. Haji tu apa? Wukuf pada Arafah. Nak dengar hadis kan? Al-Hajjul Arafah. Haji tu wukuf daripada Arafah. Awak, haji tu semata-mata pergi wukuf daripada Arafah saja kan? Tak payahkah tawah? Tak payahkah kita pergi sa'i? Tak payahkah? Haji tu semata-mata wukuf daripada Arafah saja kan? Tak. Nabi sebut Al-Hajjul Arafah. Haji tu Arafah, maksud dia antara rukun haji yang paling besar sekali, rukun yang paling besar dalam ibadat haji ni, wukuf di padang Arafah. Itu maksud dah. Hak lain kena buat ke? Tawaf kena buat, sa'i haji kena buat, semua hak lain kena buat ke? Tapi antara benda besar dalam haji ni apa? Wukuf, duduk di padang Arafah. Sama macam haji ni, agama Islam ni besar, tapi antara satu benda besar dalam agama kita ni, cakap supaya orang jadi elok, kata supaya orang jadi bagus. Oh, punya nak kena kata Ustaz no? Ya. Nak kena bercakap Ustaz no? Ya. Nak kena sebut bagi orang jadi bagus Ustaz no? Ya. Orang marah Ustaz? Biasa. Orang tak kenal? Biasa. Orang meluat? Biasa. Tu poin eh.